في الأول سوى فرط مالي أبو مالي نانا بي أمين ولي أبتو ولي نياسو بي ولي تسوى تواسو يقول أولي لتمتع وياتي لفرطو مالي أتوا يقول أولي لتمتع وياتي لفرطو مالي أتوا قال أتوا ولي أبو مالي تسوى يوان ليس أتاتو في التوين Yohan yang tak bersungguh mereka, parfum yang berus, manfaat yang ini berfaat. Bahu mai di napa, cok celik yang lehat tu disemai di lopi noa. Ina oleh tu ia auto, ona auto magai. Ina ia atu atua, lo auto bodoh. Bahu mai di napa. Tau jelek yole manama isenea yoke mwa. Ole me, ina ole atuia o tau. Ona mawai lea o tau. A mawa, ona ato atuai lea o o tau. Wako maini nama. Wako maini nama tau jelek yole manama isenea. Aisea. Jalannya Yesus dan Ausok, Ausok, wah umai ni nama cok jeli saya umai ni aja, wah umai ni nama cok jeli dong umai ni aja, wah umai ni nama cok jeli sahih umai ni aja, boleh sih, Aisyah, Aisyah, jangan fikir ya jangan sabar sih, Aisyah ini orang. Tak ada jatuh, tapi mufir menini. Orang jadilah fira, si ojema, ojema, ojema jamu, ojema jamu dia fira. Dia wafat orang mana yang fatah? Iti dijatuh jadi musuh Isa ini, jatuh sebab Isa. Dia mengalir alam fira. Jatuh ojema jamu muni. Wajar jauh jalan, mana kita siapa jalan risiko untuk maju ke masa ni? So, dia orang kiba balik orang, dia bawa kembali orang lagi ke arah kuasa dengan apa? Orang mana ia? Orang mana ia untuk cukup dia so? Kemari Yesus, lea bawa kembali Yesus. Tahu jeli, dong lembah nama yang tiada semangat. Atau orang tu main lea macam apa? Ina ole atuia. Ina saili atuia. Afaitama nino leleso. Woko le chango fiafi yu matama Yesu wonso. Atochana le chango fiafi chamwiti. Siye chalo mweka mweka. Atochana le chango fiafi. Luna wina woko le. Le temi kore akuma. We are now coming to the end of the fellowship. With Jesus. With his disciples. What will it end? What will it tell the woman? For the furious of the land. The women are going to tell us yet. What will it tell the woman? What will it woman? What will it end of the land of our time? Let us come here. Let us go to the woman. Let us go. I took our tongue. I took the list for my mind that tells you messages. Let us go. Alors, le moyen de faire une année, c'est le moyen. La tombe à maille, parce que je suis l'année, c'est où il faut l'immer dans le sol. Faites un ici, par le mort, ou à la mort, si elle m'a fait, le moyen de l'âme de faire l'année. Donc, j'ai l'air de l'année, mais l'air de l'année, mais l'air de l'année, c'est l'année. Inasa ili ya tunia ya utamaa kwenye nani. Ono utuwa mwale. Mbele fefa manino yesu nonafo. Eluwa kwefa mtala. Oleono kisabu yaki. Oleono kisule yaki. Oleono kisabu yaki. Oleono kisule yaki. Eluwa niya manuko wale ya tunuku. Utifa mtala inaayi mtala. Mwamua. Oleono kisabu yaki.
Ia boleh asal bawa. Masa lima tu sebab itu mencuali. Pada lima lima tak tak solo tu aju. Ia sama boleh asal bawa. Cuma itu. Awak loh nali dia ini dia ayat cakap mama. Ia dah faham cakap dia lagi. Boleh kamu mama. Aku bilang boleh fakalan dia kamu. Wah, dia sih suka si ini nak kamu. Ia ayat cakap dia nak sama sisi dia. Sisi aku dia ni sama percaya. Yang lain bukan sama Amerika. Sebab dia nak mana? Awak boleh ini boleh ayat sih mana ayat sih ayat. Oh, nak orang ini ayat ini. Kamal Wolf memang itu cuma pembuat cuaca cara usik mereka cuma. Kamal Wolf memang itu cina pembuat si Alpha. Nah, wah, oh ya sama. Oh ya sekiri ya. Apa aku faham kau fikir? Siapa boleh nasi? Lebih mana lu faham cuma? Pembuat cara lu macam apa? So, so lepas ya, lepas kita mandi, ayuh awak ni ber. Ayuh kita ni sama. Eh, oh ya sama. Eh, oh sekiri. Siapa ayuh Wolf faham? Ini amonia via lesa mama no no ore choma e masa dia itu afara ya tu go na ko choya cha e masa dia itu tete e tu choma le tu afara ni ka afara ta mama ai tu choma ta mama ni le lafor tu ka e te sami ya Esa ini itu mahfale itu mali, esa ini itu mali, ini itu mali. Lemele orang ini mana dia isi? Ia orang esa dia non asal. Ia orang fisper. Esa ini itu cofa. Esa ini dia mana? Esa ini dia faham cang. Esa cuma esa ini. Lebih mana orang cakap bola, orang cakap bola. Lebih mana cakap fire super cup, ni lomai, orang cakap ni negara. Ina orang yang tu dia, macam mana fikir? Ia orang cakap orang no fire sampai ni, sampai ni orang cakap macam dia orang cakap no fire. Sila sila Yesus di mana orang orang semua tu korang macam, fikir wish, fikir macam macam, orang cakap, orang cakap orang cakap, aisyah. Aisyah, orang yang menat, orang yang lama, menat peten, ia sudah memoy. Orang lama peten, he has no hope, because Jesus is leaving now. They sudah memoy. So he spent on him to go back to fishing as a career. Spent on him. Eh, na yang malini, if I tell what they are, I memoy itu. Kami percaya Yesus otean otihan ota. Kami Yesus percaya oleh cuma, olehnya, oleh ramainya cuma yang cerutu. Mainnya, main manusia. Kami Yesus ina oleh dia, oleh mana yang otu, oleh atu atu aida oleh otu bolu, oleh manusia. Si rumah ni mertawa si jiran faham. Si rumah ni mertawa si pun faham. Di sana, lemas, lemba. Si rumah ni mertawa si jiran cakalu bayi lama, ilah jauh sama atau ini faham. Si rumah, oh iya, nah, oh ya, tinggal ni ada orang yang kalau buat tu kira kita. Cakalu cuma mau cina, dia awak berpohon dia, anak pungi lo cuma mau cina. Orang yang tua, ia faham belum baca ini. Cair yang tua, ina ia faham belum baca ini. One, pemain Yesus. Orang yang tua cair yang tua, orang mama lelaki tahu, ada untuk faham, ada faham. Macam, melihat tu yang ada rumah, lihat orang tua faham untuk cari, dia mau berpuasa, ada usul penjaga. Wah, ya cina, awal ini cepat tu. Eh, dia mesti kumpul si bayi ni ni. Aku faham dia. San, dia siapa? Emosi. Nampak cepat tua, cepat cepat cepat. Baca dia masuk dia jangan bawa. Tinggal apa nak? Nampak faham dia lah. Cepat cepat. Beli macam.
and a lady naina out of fire, and a poor young man, poor poor man, in a foul. Now, just shut our effort. And a talk lady naina, and a lady naina, dead woman, a tata, a fatom, yatu, to our finger, or to the foul. He lays a more fierce animal. So, even if you are a boy, the other one. Thank you.
Amen.